Menarik sebab menggabungkan tradisional India, ada sound music India dan ada heavy riff gitar. Hai, assalamualaikum. Saya Syahir dan saya Syafiq. Okey, hari ini kita meneruskan review lagu baru. Lagu baru kita review lah. Kali lagu baru pun. Mungkin lagu lama. Mungkin lagu lama kan. Okey, 2-3 hari lepas saya ada dengar satu, saya saja rasa kat YouTube kan, nak dengar lagu metal tapi dekat negara lain, maksudnya luar daripada Malaysia ke US ke, yang selalu kita dengar kan. Okay. Saya type India metal, then keluar first list tau lagu metal tu. Metal daripada negara India. Daripada India. Ini luar daripada konteks betul. Memang kita kali ni. So nak dengar macam mana dia. Pernah dengar ke band apa? Ari Fitraurker Bloodywood. Wah. Apa ni? Bloodywood. Tanpa buang masa, kita terus dengar je lah. Terus dengar. Ini India punya ni. Alright. Hindustan. Lirik English international. Okay, first impression dia menarik sebab menggabungkan tradisional India, ada sound music India dan ada heavy riff gitar. Tapi bila dia masuk beat, masuk lirik, dia rapping. Ada cari, elemen nu metal tu lah. Nu metal. Ada bahasa Inggeris kan dia. Betul, Hindustan ni. Ni bukan Tamin, Hindustan. Growl. Dia macam, dia bukanlah trash kan? Dia memang nu metal, strict nu metal. Sebab riffing dia bukan riff yang technical, banyak progression punya chord. Dia memang nak bagi headbanging je. Yes, dia just nak bagi jeng, style macam tu lah. Kalau Malaysia memang boleh dengar sound Pop Syafiq. No matter, hip hop punya, hip hop and metal. Dragon Red? Dia jauh. Dragon Red? Boleh. Kan? Boleh. Band. Ya, maknanya ada satu aliran lah. Impressive dari segi orang India boleh menerima metal tu. Metallica dah sampai India lah. Tahu lah. Penat kot. Bunyi India dia tak hilang. Tak hilang. Bunyi Hindustan dia tu tak hilang. Dia macam kromok ah. Okay. Kan, kromok dia ada elemen muzik Melayu tu kan. And then di India dia ada metal kan. Yang dia fusion kan music traditional India. Tradition.
mungkin tradisional India lah ataupun muzik India lah secara general, sebab tak tahu pun muzik tradisional India ke ataupun muzik India tu sebenarnya macam mana. Tapi nampak Hindustan punya sound, tak adalah macam Tamil punya, ada beza tu. Nampak macam ada bunyi yang Hindustan punya lah. Nampak Rajinikan bergaduh kan. Rajinikan. Okey. Ya, apa dia ada apa tabla macam, dia. Bukan tabla. Macam muzik Bangra. Bangra. Yes, Bangra. Ini Bangra. Bass line. Jom bass. Tak biar dia macam dia macam sinar kan, dia ada yang ketuk-ketuk kan. Tapi dia orang pakai alat tu lah, pakai Bangra lah. Bangra kan. Even Seputra, Seputra pun memang dia guna Brazilian punya apa tu, percussion. Ini metal yang lebih ringan jugalah. Ringan. Ini adalah mainstream punya metal. Radio friendly punya metal. Habis. Outro ada anjing. Ada anjing lah. Okay. Interesting lah untuk dengar. Untuk dengar daripada satu negara yang kita tak pernah terfikir pun related to metal. Saya ada dulu lah pernah tengok ada dokumentari seorang Mamat Mat Saleh ni, dia buat pasal metal kan. Okay. So dia cerita dalam dekat India ni yang nak lain metal ni dekat wedding kahwin. So dia punya gig ni dekat kenduri kahwin. Serious? Yes. Kenduri kahwin. Dan baru dorang nak enjoy metal tu, kita ada gig kan. Gig metal, tapi dorang kenduri kahwin. Oh, ini macam based on this researcher macam Mat Saleh tu lah. Okay. Macam cerita rock tu lah. Cerita rock Mamat Talib tu. Kan kedua kahwin India tu dia datang kan. Tapi apa, dari segi metal punya sound tu, Tak metal mana. Maknanya ada heavy je lah untuk layan groove kan. Tapi dari segi technical, drumming ke simple ataupun lah, tu simple. Cuma elemen Bangra tadi dimasukkan tu menarik. Lagu dia bercerita siapa memang tak tahu. Tak faham. Tapi it's good song. Maknanya untuk mungkinlah fan-fan kat India. Kalau Syahir ada lagu international, bapik pada. Nanti kita dengar. Okay. Alright. Okay, tu saja. Itu saja. Baik. Alright, thank you. Thank you.